Hai, saya Syafiqat. Salam saya lagi. Bersama Syafiqat, hari ini saya nak membincangkan mengenai adakah kita perlu meletakkan gambar di dalam resume ataupun tidak. Jadi, persoalan ni selalunya berlaku bila yang apa balik daripada overseas dan balik Malaysia nak cari kerja, tapi dia keraguan nak letak gambar ataupun tak dalam resume kan. So, confused. Sebab dekat, contoh dekat US, mereka tidak prefer untuk kita letak gambar. Tapi di Malaysia macam mana pula? So, persoalan ini banyak memain di minda. Saya pun dulu macam tu juga. Tapi selepas saya mengetahui keadaan di Malaysia, boleh saya katakan gambar adalah satu perkara optional. Ianya tidak wajib. Anda boleh letak kalau mahu, kalau tak mahu letak pun tidak apa. Tapi if you letak, it's just tak ada apa pun. Orang kata apa, dia tidak memberi apa orang kata impak yang sangat besar lah. Just orang kata apa, penambahbaikan lah. Orang kata kalau letak boleh, tak letak pun boleh. Janji yang penting dalam resume adalah contents. Orang kata contents, and then baru kita tengok dia punya kedudukan maklumat dengan baik itulah. So kesimpulannya, nak letak gambar atau tak, itu terpulang pada anda semua. Kalau letak pun okey, tak letak pun okey. So kalau nak letak gambar, letak yang proper. Pastikan gambar itu professional. Sekarang ni boleh edit, you ambil kat rumah and then you edit jadi professional pun okey. Okay, so thank you for watching. Ciao. So boleh tinggalkan komen di bawah jugalah kalau ada apa-apa nak tanya ke, nak komen ke. Bye-bye.